Ok, ahorita te pongo el juego, ¿verdad? Acá aquí está una niña, que ahora somos, sale de la, que está el sofono, sí. Hai, Assalamualaikum. Selamat petang semua. Saya Chicken daripada Ipoh. Saja je jalan kat sini. So bila tengok abang ni main, rasa macam nak nyanyi ni. Okay, saya menyampaikan sebuah lagu daripada Zain Azim yang bertajuk Madah Berhelak. Terima kasih.
Raga.